Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid sekalian? Ustazah doakan semoga semuanya berada di dalam keadaan sihat sejahtera di samping keluarga tersayang. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih diberi kesempatan kepada kita untuk menyambung pembelajaran kita pada hari ini. Hari ini, Ustazah akan mengajar mata pelajaran Pendidikan Islam Tahun 6, Bidang Jawi. Tajuk yang akan Ustazah mengajar pada hari ini ialah Sains dan Teknologi Siri 1. Murid-murid semua bolehlah merujuk buku teks Pendidikan Islam Tahun 6, muka surat 51, 52 dan 53. Murid-murid sekalian, sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, marilah sama-sama kita lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran untuk tajuk Sains dan Teknologi ini. Yang pertama, murid dapat membaca teks berdasarkan tema dengan betul. Dan yang kedua, murid dapat membina dan menulis teks berdasarkan tema dengan betul. Baiklah murid-murid, kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini dengan belajar beberapa istilah sains dan teknologi sejajar dengan transformasi dunia masa kini. Jom bersama Ustazah. Istilah sains yang pertama ialah aero angkasa. Aero angkasa. Okey, apa itu aero angkasa? Aero angkasa bermaksud cabang teknologi dan industri berkenaan dengan penerbangan angkasa. Okey, istilah yang kedua pula ialah penyelidikan mikrobiologi makanan. Penyelidikan mikrobiologi makanan. Okey, apa yang dimaksudkan dengan penyelidikan mikrobiologi makanan ini? Iaitu proses mengkaji makanan dan minuman bertujuan untuk penguatkuasaan akta makanan. Seterusnya, kita lihat pula istilah sains yang ketiga iaitu teknik Heifer. Teknik Heifer. Apa yang dimaksudkan dengan teknik Heifer? Iaitu teknik pemakanan bagi haiwan ternakan yang tidak menggunakan rumput. Istilah sains yang keempat pula ialah lingkungan pembelajaran virtual. Lingkungan pembelajaran virtual. Apa yang dimaksudkan dengan lingkungan pembelajaran virtual ini ialah sistem pendidikan jarak jauh dengan menggunakan internet atau sistem pembelajaran secara maya. Contohnya seperti pembelajaran secara online menggunakan Google Meet ataupun Google Classroom. Dan yang terakhir iaitu yang kelima, istilah sainsnya ialah automasi. Automasi. Apa yang dimaksudkan dengan automasi ialah sistem pelaksanaan tugas yang menggunakan sistem, mesin atau peranti untuk melaksanakan sesuatu kerja dengan bijak tanpa atau dengan penyeliaan manusia pada tahap yang minimum. Murid-murid yang dikasihi sekalian, jom baca teks berikut bersama-sama Ustazah. Forensik di Malaysia. Forensik merupakan satu bidang kerjaya yang terdapat di Malaysia. Unit ini membantu pihak berkuasa menyelesaikan isu jenayah yang berlaku di negara ini. Mereka perlu mengenal pasti dan menganalisis bahan bukti yang diperoleh di tempat kejadian sebelum mensabitkan kesalahan jenayah terhadap individu yang terlibat dalam kes tersebut. Terdapat beberapa jabatan yang terlibat dengan bidang forensik di Malaysia, antaranya Kementerian Kesihatan, Polis Diraja Malaysia serta Jabatan Bomba dan Penyelamat. Antara bidang forensik pula ialah perubatan forensik, sains forensik, radiologi forensik,
klinikal forensik dan histologi forensik. Bidang tugas ahli forensik ini berbeza-beza mengikut kepakaran mereka dalam menganalisis bahan bukti yang diperoleh. Contoh kes yang dikendalikan oleh forensik ialah pembunuhan, kecurian, pembuangan bayi dan pengedaran dadah. Kes ini akan disiasat menggunakan bahan bukti forensik yang ditemui pada badan manusia, objek atau sesuatu yang terhasil di tempat kejadian. Berdasarkan bahan bukti tersebut, unit forensik akan membuat siasatan. Terdapat beberapa peralatan saintifik yang digunakan untuk membantu mendapatkan keputusan analisis yang tepat seperti peralatan yang digunakan di Jabatan Kimia Malaysia. Antaranya ialah kromatografi gas dengan mass selective detectors dan genetic analyzer. Melalui pelbagai proses siasatan yang dijalankan, unit forensik dapat mengesan dan mengenal pasti individu yang terbabit dengan kesalahan jenayah. Jabatan Forensik di Malaysia memainkan peranan penting dalam usaha membantu pihak berkuasa menangani, menyelesaikan dan mengurangkan kes jenayah. Secara tidak langsung, mereka turut membantu meningkatkan keharmonian dan kestabilan negara agar masyarakat hidup aman dan sejahtera. Seterusnya, murid-murid perhatikan perkataan yang Ustazah gariskan ini yang terdapat di dalam teks yang telah kita bacakan sebentar tadi. Murid-murid sekalian, perhatikan perkataan-perkataan yang bergaris di dalam teks berikut. Perkataan itu adalah perkataan istilah saintifik. Jom baca dan sebut bersama-sama dengan Ustazah perkataan istilah saintifik berikut. Forensik, sains, radiologi, klinikal, histologi, saintifik, analisis, kromatografi gas, mass selective detectors dan genetic analyzer. Murid-murid yang dirahmati Allah sekalian, nilai yang dapat kita ambil daripada teks tersebut ialah manfaatkan sains dan teknologi untuk kepentingan negara. Baiklah murid-murid, setakat ini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Ustazah harap murid-murid dapat faham apa yang telah kita belajar pada hari ini dengan jelas. Jangan lupa tahu, di bahagian description video Ustazah ini, Ustazah ada sediakan soalan Google Form. Murid-murid bolehlah menjawabnya nanti sebagai latihan pengukuhan. Sekiranya video Ustazah ini memberi manfaat kepada anda, jangan lupa subscribe bagi yang belum subscribe. Terima kasih kerana sudi menonton video Ustazah ini. Kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.